Okey, daripada meletup sendiri, kami nak tahu apa lagi yang kita nak sampaikan kepada mereka luar sana selepas mahkamah keluarkan keputusan semalam. Pertama kali saya nak ucapkan syukur pada Allah dan saya ingin memberitahu semua orang apa yang saya tuntut ni bukan atas sebab duit atau apa-apa, tapi saya tuntut atas sebab maruah saya sebagai seorang isteri, seorang ibu dan seorang wanita. Dan alhamdulillah saya dapat membuktikan pada orang ramai kat luar sana yang selama ni yang banyak mengeji tuhmah saya sebagai seorang isteri yang menyebabkan perceraian berlaku, yang saya sebenarnya tidak bersalah, dan mahkamah dah memutuskan yang saya seorang isteri yang telah diaibkan melalui perceraian, dan saya telah mendapat hak saya iaitu hak muta'ah, dan mahkamah pun dah putuskan yang saya berhak dan layak untuk mendapat hak saya. Okey, apapun kami semua akan sentiasa doakan kepada Kak Ita dan keluarga, dan semoga diberkati oleh Allah SWT sentiasa. Amin. Ya, amin. Terima kasih. Okey, sama.